Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dalam video ini saya akan menunjukkan contoh-contoh mudah gabungan transformasi supaya anda dapat lebih mengenai gabungan transformasi. Okey, mari kita mula. Okey, baik. Ini adalah contoh pertama. Contoh pertama, kita akan melakukan dua jenis gabungan transformasi, iaitu transformasi PQ dan transformasi QP. Jadi kita akan melakukan terlebih dahulu transformasi PQ. Gabungan transformasi PQ. Jadi yang kita perlu tahu adalah jika kita ingin melakukan sesebuah gabungan transformasi yang perlu didahului adalah transformasi yang berada di belakang, iaitu transformasi Q akan dilakukan terlebih dahulu, baru kita akan melakukan transformasi P. Okey, faham? Okey, baik. Kemudian kita boleh terus melakukan transformasi Q, lalu kita akan melakukan transformasi P. Jadi transformasi Q adalah putaran 180 pada asalan. Kita akan menandakan 180 pada asalan. 180 asalan, titik asalan. Jadi seperti biasa, kita akan kita akan melukis sebuah image B dengan transformasi Q. Kita akan melakukan. Okay, baik. Okey, saya sedang melakukan transformasi Q, iaitu satu putaran 180 pada asalan. Kita tidak perlu risau mengenai putaran ke arah lawan jam ataupun mengikut arah jam, kerana jika sekiranya ialah putaran 180, ia akan jadi sama saja. Okey, baik. Okey, baik. Ya, saya sudah siap melukis image B. Okey, image B sini adalah transformasi yang pertama, iaitu transformasi Q. Jadi transformasi yang kedua kita akan lakukan adalah transformasi P. Transformasi P. Jadi transformasi P adalah pantulan pada paksi X. Kita akan nandakan paksi X. Ini adalah paksi X, dan ini juga adalah garis pantulan. Jadi seperti biasa, daripada image B, kita akan melukis image B yang kedua melalui pantulan pada paksi X. Transformasi pantulan pada paksi X. Kita akan melakukan transformasi tersebut. Okey, baik. Saya sudah siap melakukan transformasi yang kedua, iaitu transformasi P. Jadi, apakah simbol bagi image kedua ini? Simbolnya adalah begini. B. Okey, ini adalah simbol B, image B yang kedua. Jadi, jika ia meminta kita untuk melukis image bagi gabungan transformasi PQ bagi objek B, ini adalah jawapannya. Ini adalah jawapannya. Ini adalah jawapannya. Jika kita tidak melukis garis ataupun kita tidak melukis B, objek yang pertama ini, kita tidak melukis image yang pertama, tidak mengapa, kerana dia hanya meminta kita untuk melukis image kedua ini. Okey, baik, faham? Kemudian kita akan melakukan transformasi yang kedua. Gabungan transformasi yang kedua, iaitu gabungan transformasi QP. Yang pertama kita perlu tahu, yang perlu dilakukan terlebih dahulu adalah transformasi P, dan transformasi Q akan berlaku yang kedua.
Jadi kita akan langsung melakukan transformasi P. Transformasi P pantulan pada paksi X. Jadi kita akan langsung lakukan pantulan pada paksi X. Biasa melakukan pantulan. Okay, baik. Okay, baik. Okey, siap. Okay, ini adalah image B. Okay, ini adalah image B. Dan ini bukan jawapan akhir. Ini baru saja kita baru saja melakukan pantulan pada paksi X, iaitu transformasi P. Jadi kita akan melakukan transformasi Q. Kita seperti biasa kita melakukan putaran 180 pada asalan. Seperti biasa, anda perlu melakukan transformasi sama sahaja seperti yang anda belajar di subtopik yang sebelumnya. Cara melukis transformasi biasa, cara-cara kaedah-kaedah melakukan transformasi sama saja, cuma kali pada gabungan transformasi kita akan melakukan dua transformasi yang digabungkan. Okey, siap. Ini adalah image kedua bagi B, iaitu image bagi gabungan transformasi QP. Okay, baik. Adakah semua faham? Itu adalah contoh mudah bagi gabungan transformasi. Okay, baik. Apabila kita melakukan putaran 180, kita boleh menggariskan bucu-bucu objek ke arah asalan, iaitu ke arah titik putaran. Okay, dan kita panjangkan ia. Okay, jika kita panjangkan ia akan bercantum dengan bucu sepadan bagi image. Jadi dengan cara ini kita dapat memeriksa sama ada jawapan kita betul atau salah. Jadi kita teruskan menggariskan bucu ke arah titik putaran dan memanjangkannya ke arah image. Kita lihat, ia akan bersambung dengan bucu-bucu yang sepadan, bucu image yang sepadan dengan bucu objek. Okey, baik. Saya akan menceritakan 3 dapatan daripada video ini. Yang pertama, transformasi yang ditulis di belakang akan dilakukan terlebih dahulu. Dan yang kedua, kita perlu tahu dan mahir dalam melakukan keempat-empat jenis transformasi yang kita telah belajar dalam subtopik sebelumnya. Dan yang ketiga, image yang pertama akan dilabel sebagai B 1, di atas, dan image yang kedua akan dilabel sebagai B 2, di atas. Okey, itu saja dari saya buat kali ini. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.